kita nak belajar composite function sambung yang semalam. So semalam kita dah belajar kalau dia bagi function, contoh dia bagi fx, dia bagi gx. So kita just cari gfx dengan fgx. Okay. So hari ni soalan saya nak bagi 3 soalan. Dia bagi gfx dengan fx ataupun dia bagi gfx dengan gx. So kita nak cari satu lagi function yang dia tak bagi. Ni dia quite challenging sikit. Dia ada 2 teknik. Jadi kita nak belajar yang ni dulu. So sekarang saya bagi soalan pertama. Soalan pertama, okey, kita tengok kat sini. Given the function mx, so bila dapat soalan, tanda dulu maklumat-maklumat yang dia bagi. So kat sini mx. So ni function yang pertama. And p is the other function in the composite function mp. Where mpx ni maksudnya ni composite function cf. So the other function is p. Kita nak cari, so sekarang find px. So apa-apa soalan kena identify dulu kita nak cari apa sekarang ni. So bila dah dapat soalan, saya suka tulis balik mpx sama dengan 18 tolak 4x square. Mx sama dengan 2 tolak 4x. So px equal to what? Macam ni. Saya suka buat supaya nanti tak pening tau bila kita dah start. And then bila dia dah bagi composite function, make sure gunakan composite function ni. Apa-apa je composite function yang ada, kalau dia bagi, kita pecahkan dulu. Sebab kita akan, dari besar kita nak kecilkan supaya dapat yang kecil. So kita pecahkan yang digabungkan. So kat sini m px equal to 18 tolak 4x square. So macam biasa, kita asingkan, kita buat yang belakang dulu. 18 tolak 4x square. Tapi masalahnya px ni kita nak cari, kita tak tahu. Tapi kita boleh nampak ni, ni bentuk mx, tapi x dia ialah px. Dia macam dalam ke dalam, macam tu. So ni dalam bentuk mx, tapi x dia px. So apa-apa pun, kalau kita nak guna function mx, kita tulis je dulu. Sebab mx kan kita tahu 2 tolak 4x kan. So bahagian x ni kita tinggalkan kosong. 18 tolak 4x square. Tapi sekarang ni bukan x tau. Kita tak akan ambil 2 tolak 4x ni. Kita akan ambil px. So kat sini akan jadi px. Maksudnya bahagian x ni 2 tolak 4, kita bukan x, kita px. Kita ganti x. So akan dapat 2 tolak 4 px equal to 18 tolak 4x square. So yang ni kita selesaikan sahaja. So dapat 4 ni algebra 4x square. Saya masukkan ke depan. Minus 18 plus 2 equal to 4 px. So 4x square minus 16 equal to 4 px. Saya bawa ke sini So 4 kita boleh buat turun 4 tu. So jadi px equal to x square minus 48 12 4. So ni jawapan dia px. Okay. So kat sinilah yang critical. Kena faham konsep macam mana nak masukkan yang konsep function ni. Yang bawah ni semua ni adalah mengenai algebra. So your algebra must be good lah. And then saya bagi soalan yang kedua. Make sure saya bagi 3 bentuk soalan yang berbeza supaya nanti you guys boleh tengok balik. Saya bagi insya-Allah merangkumi semua tajuk function ni, soalan-soalan composite function. So soalan yang kedua. Jangan risau tau, composite function ni you guys just tengok balik video and then fahamkan konsep dia. Lepas tu try buat banyak soalan. Konsep dia sama je.
Tapi kalau basic you guys tak faham, dia akan jadi challenging lah. Kena fahamkan dulu. So soalan yang kedua saya ambil, permudahkan tulisannya dari ayat. So memang dia bagi maklumat ni Gx sama dengan X tolak 3 Fgx sama dengan X square tolak 6X tambah 7. So A dia suruh cari Fx, and then B dia suruh cari values of K if F negative 3K equal to 6 minus 6K. Okay, so ni panjang sikit soalan dia. Dia bagi Gx dengan Fgx. So apa-apa pun, kalau dia bagi composite function, make sure kita asingkan dulu. Ingat tau, kita asingkan dulu yang besar ni. And then kita try cari Fx. So kalau kat sini F Gx equal to X square minus 6X plus 7. Yang ni nanti kita buat, kita padam balik, kita cari So kat sini Gx dah ada. Okay, so senang sikit. F Gx dah ada, salin balik, X tolak 3. Tapi masalahnya sekarang kita tak ada Fx. So bila tak ada Fx, ni pun kita tak boleh buat macam tadi, which is bukan Gx, kita tak boleh masukkan dalam ni. Jadi yang ni lain sikit tau. Memang dia tricky sikit. Kita kena jadikan X tolak 3 ni sebagai Y, sebab kita nak dekat depan ni Fx. So kita boleh gantikan kepada huruf yang lain Fy. Sebab sekarang ni X kita tak boleh dapat X. X sekarang X tolak 3. So kita gantikan dalam bentuk Y. Kita nak jadikan Fy. Sebab kita nak jadikan satu huruf je kat depan ni. Last kali nanti kita substitute jadi X balik. Ingat maksudnya X sekarang kita tak boleh ambil X. So kita cari satu huruf yang boleh ganti X ni, iaitu Y. Sebab last kali kita akan ganti Y. So nanti Y. So sekarang ni kita dah ganti Y sama dengan X tolak 3 kan. X tolak 3 ni sama dengan Y. Kita buat balik X sama dengan Y tambah 3. Maksudnya kita jadikan X sebagai penyebut, jadi Y tambah 3. So sekarang ni X ni akan jadi Y tambah 3. Maksudnya sekarang ni kita change supaya dia jadi dalam sebutan Y. Sebab apa? Sebab depan ni kita nak jadikan single number. Kita tak boleh guna X sekarang. Kita akan gantikan kepada nombor yang baru. Tak kisahlah Z ke, A ke, B ke, C ke. Saya ambil Y lah sebab X selalu dengan Y. Then tolak 6X. X adalah ni, Y plus 3. Maksudnya kita rewrite balik the formula. And then plus 7. Rewrite formula pula. Rewrite the function. So kat sini akan dapat Fy equal to ni Y square plus 6Y plus 9 minus 6Y minus 18 plus 7. So Y square ni boleh tolak, plus 9, 10, 16. 16 tolak 18, 2. Okay. So dapat Fy sama dengan Y square tolak 2. So bila kita dah dapat satu sebutan macam ni, maksudnya satu huruf di hadapan, therefore, maksudnya ni conclusion tau, therefore Fx sama dengan X square tolak 2. Ni memang kamu tak boleh tengok je maksudnya nanti lepas ni kalau dah habis, tengok balik video ni, tengok soalan je, and then nanti buat sampai dapat jawapan. Buat sendiri. Try. Ni saya tunjuk je so that you guys boleh tengok jawapan. Okay. So jawapan dia Fx sama dengan X square tolak 2 untuk soalan ni. And then soalan seterusnya dia tanya value of K kan. Value of K kita dah dapat
dia suruh guna fx. So kita dah dapat fx. Saya tulis kat sebelah ni sebelum saya padam semua ni. Fx equal to x square tolak 2. Saya padam balik semua ni supaya dapat buat jalan kira. Okay, so sekarang kita dapat the value of k f negatif 3 dia suruh cari the value of k bila f negatif 3k equal to 6 minus 6k. So fx kita dah ada. Fx kita punya fx ialah x square tolak 2. Jadi bila f negatif 3k, so dia akan dapat kat sini f negatif 3k. Ni saya buat yang belah kiri f negatif 3k bersamaan dengan negatif 3k square tolak 2. Kita masukkan kat sini negatif 3k, negatif 3k. So 9k square tolak 2. So yang belah kiri akan sama belah kanan. 9k square tolak 2 sama dengan 6 tolak 6k. So 9k square tambah 6k minus 6 minus 8 equal to 0. Yang ni quadratic equation. Minus 8 equal to 0. So ni guna calculator guna calculator untuk dapatkan jawapan. So kat sini kita akan dapat k ni. Saya dah tekan calculator tadi. Apa jawapan dia? 3k plus 4, 3k plus 4, 3k plus 4, 3k plus 4, and then satu lagi 3k minus 2. So the value of k is 3. K equal to negative 4 over 3 or 2 over 3. Ni jawapan dia. Okay. So settle soalan ni. Soalan ni antara yang markah agak banyak. So esok kita tengok lagi berdasarkan soalan SPM. Ni contoh je yang saya bagi, bukan dari SPM tapi dari buku reference book. And then soalan ketiga, the last question for tonight. Ting ting ting. Betul. So soalan last yang saya nak bagi hari ni, dia bagi function mana yang tadi? Okay. Dia bagi fx equal to 2x tambah 1. And then dia bagi gx. Ni dia bagi dua-dua. Tapi jangan tertipu. Yang kedua punya ni dia bagi dalam bentuk A dengan B. Maksudnya dia bagi constant. Kita kena cari selalunya kalau soalan ni A dengan B tu. So dia bagi gfx equal to 12x square plus 12x plus 7. So A dia suruh cari find the values of A and B. And then B dia suruh cari the value of G square 5. So untuk soalan macam ni, jangan tertipu kalau dia bagi tiga-tiga, impossible dia akan bagi tiga-tiga. So salah satu mesti incomplete. So bila nampak je macam tadi saya cakap, kalau ada composite function, make sure pecahkan dulu composite function. Mesti ada kaitan dengan composite function, okay? So kat sini G fx sama dengan 12x square plus 12x plus 7. So fx dia dah ada. G 2x tambah 1 sama dengan 12x square plus 12x plus 7. Gx pun ada. So ingat bila gx ada, kita tulis balik A
X ni kita nak gantikan nanti X square plus B sama dengan 12X square plus 12X plus 7. So, sekarang ni X kita gantikan dengan X yang baru. Yang ni. So, 2X tambah 1 square. So, dapat kat sini. Oh, sudah tu pun. A 4X square plus 4X plus 1 plus B equal to 12X square plus 12X plus 7. So, kat sini akan dapat 4AX square plus 4AX plus A plus B sama dengan 12X square plus 12X plus 7. So, sekarang kan nak tunjuk kita kena buat perbandingan bila dah cari. Sebab kita nak cari nilai A dengan B kan. So, tengok depan X square. Saya kotakkan dia punya unknown. Okay, depan X square. Depan X. Yang tak ada apa-apa. Unknown. So, kita boleh cari nilai dia. Maksudnya sini 4A sama dengan 12. 4A sama dengan 12. So, kita boleh cari 4A sama dengan 12. A sama dengan 3. And then yang belakang ni, bila tak ada apa-apa, kita ambil 7. A tambah B sama dengan 7. A 3. 3 tambah B sama dengan 7. B sama dengan 7 tolak 3, 4. So, kita dapat nilai A 3, B 4. Jadi, kita boleh dapat GX kat sini. GX sama dengan A dia 3. 3X square tambah 4. Okay? Jangan rasa benda ni susah. Jangan fikir susah. Nanti kita akan dapat susah. Just fikir challenging and we want to challenge this question. Jadi, tengok balik nanti. Try buat satu-satu. Kalau kita tengok je tanpa kita try, kita akan rasa oh peningnya. So, better buat satu-satu step. Saya tunjuk satu-satu supaya nanti you guys boleh buat balik. Okay. And then soalan B. Bila dah dapat GX, so dia dapat senang lah B ni. Make sure A kena betul tau. Kalau A salah, nanti selalunya soalan function ni dia is not function lah. Kalau soalan maths ni memang kalau A tu salah, B tu possibility tinggi untuk salah sebab dia bersambung. So, sekarang G squared 5. G squared 5 semalam kita dah belajar. G squared ni sebenarnya G5. So, kita buat yang belakang dulu. G5. G5 sama dengan 3 5 square plus 4. 3 5 square 25 tambah 4 75 tambah 4 79. So, dapat G79. Oh, sudah. Ni kena guna kalkulator lah. G79. Pandai sangat ni kalau tak guna kalkulator ni. Plus 4. So, sekejap. So, kat sini G. Dapat jawapan dia 18727. Okay. So, itu je yang kita nak tengok hari ni, which is 3 questions. Oh, lupa nak tulis 3 questions. So, ni memang 3 bentuk yang berbeza yang selalunya wujud dalam soalan-soalan exam. So, nanti kita tengok soalan exam untuk esok. Soalan first memang yang tadi tu, antara kita cari salah satu GSG1, satu kita kena guna substitution, satu kita masukkan just straightforward, which is yang soalan satu tadi. Soalan dua kita guna substitution kan, y equal to something. Soalan ketiga jenis dia antara suruh kita cari values A dengan B. So apa-apa pun dia punya keywords untuk composite function, soalan yang macam ni kita kena pecahkan composite function. Itu je. Kalau dia dah bagi dua-dua, suruh kita gabungkan, senang, straightforward. Kalau dia bagi macam ni, pecahkan. Okay, so nanti kalau memang stuck pun, just
asingkan, pecahkan. Nanti insyaAllah you akan dapat idea bila you buat. Jangan tinggal, itu je. Buat je. Lantak, buat je. Jangan tinggal. Biarkan pemeriksa memeriksa. Okay. So sampai situ je untuk hari ni. InsyaAllah esok kita buat soalan SPM dalam how to segment. How to segment esok pada pukul 1 sebab saya dah have ketiga. Jadi pukul 1 kita buat how to segment. And then malam tu kita sambung belajar inverse function, which is the last subtopic for this topic. Okay, sampai situ je. InsyaAllah jumpa lagi pada esok hari. Assalamualaikum.